Kau buat apa dengan Roksi aku, ha? Kau bunuh dia, kan? Kau bunuh dia, kan? Aku call polis sekarang. Aku call polis! Aku call polis. Eh! Tak, tak, tak! Aku tak call polis! Aku tak call bunuh aku main-main je! Tengok, ha! Letak, letak. Letak, letak, letak. Mama ni CEO atau tak? CEO! Mama patutnya dah sampai office dah! Bukan nak mengadap ni hal elektrik. Tak boleh on daripada tanya tahu kenapa lah rumah ni! Daripada tadi, Mama try nak turn on elektrik ke? Yalah! RCB akan tendang atau trip apabila berlaku renjatan elektrik, volten tinggi. Macam Roxy itulah. Okey, kalau RCB trip berlaku, Mama kena naikkan RCB. Lepas tu dah ada elektrik. Lah, tu pun tak tahu ke? Jadi, semua ni salah di sisi undang-undang. Undang? Undang-undang. Daddy tak boleh sesuka hati pecat Dharma dan juga Shushen sebab Dharma masih lagi bos dan CEO di sini. Sekarang ni, Daddy kena keluar daripada sini sebelum Dharma telefon polis. Keluar, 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 keluar!